doa dari Haji Muhammad Noor bersama bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Kami semua hamba-hamba yang mulia Allah. Keuangan berakhir 21 Disember 2012 dengan melaporkan tahap keuntungan tertinggi sejak ditubuhkan 40 tahun yang lalu. Bagi tahun yang dilaporkan, OJK mencatatkan pendapatan sebelum diaudit berjumlah 907.4 juta ringgit yang merupakan peningkatan sebanyak 5.5% ini. Lembaga pengarah LTAT telah bersetuju untuk mengumumkan pemberian dividen kepada pencarum dan bonus pada kadar 16%, dan ini akan melibatkan pembayaran berjumlah 759.3 juta ringgit, dan ini merupakan kenaikan sebanyak 1% daripada tahun sebelum, iaitu sebanyak 12% sebelum itu. Sebanyak 7% bonus 1% dan bonus khas 8% dalam bentuk amanah. Pengagihan tersebut adalah 11.6% lebih tinggi berbanding dengan 680.4 juta yang telah dibayar pada tahun sebelumnya. Purata tahunan kadar di bawah harga pasaran, below market price, yang bertujuan untuk membantu warga tentera bagi menangani kenaikan harga barang dan kos hidup. Dan saya juga ingin menyatakan bahawa menerusi salah satu badan pelaburan utamanya, iaitu Bastard Holdings Berhad, sejumlah dana yang besar telah disalurkan bagi tujuan kebajikan demi manfaat dan anak anggota tentera. Ini memperlihatkan bahawa LTAT terus menerjemahkan iltizam atau komitmen dan mengenal pasti serta menambah baik faedah-faedah yang disampaikan kepada pencarum-pencarumnya selaras dengan tujuan penubuhannya. Mulai tahun ini, pencarum-pencarum LTAT akan dibenarkan mengeluarkan sebahagian daripada caruman mereka untuk tujuan menunaikan fardu haji.